SAW yang paling afdal, ulama ada sebut. Sahabat Nabi SAW yang paling afdal, ada 10 orang yang disebut sebagai asyara mubasyara, iaitu 10 orang yang dijamin syurga. Di dunia dah memang dijamin dah syurga. Belum mati lagi tuan-tuan. 10 ni, sahabat ni, dia belum mati lagi, tapi Nabi dah bagi jaminan dah bahawa mereka ini adalah ahli syurga. Subhanallah. Sebab tu disebut, dipanggil radhiyallahu anhum wa radu'an. Radhiyallahu anhum, Allah Ta'ala redha ke atas mereka, dan mereka redha kepada Allah Ta'ala. Tuan-tuan, nak dapat syurga, kita nak dapat syurga, kena redha dulu dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan ke atas kita. Kena redha, kena rela apa yang Allah Ta'ala takdirkan ke atas kita. Kan? Sama ada baik maupun buruk, miskin maupun kaya, susah maupun senang. Inilah yang menjauhkan kita dapat redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apatah lagi nak dimasukkan ke dalam syurga. Kerana tak lain dan tak bukan adalah matlamat kita adalah untuk kehidupan ini mardatillah, untuk mencari keredaan Allah. Bila Allah Ta'ala redha, tuan-tuan, bila kita redha dengan ketentuan Allah Ta'ala atas apa yang kita miliki hari ini. Sebab itu kata ulama hari ini, hati kita tak tenang, hati kita tak tenteram, hati kita gelisah, sebab kita masih lagi ada yang tak redha, tak rela, tak ikhlas, tak menerima sepenuhnya dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan kehidupan kita hari ini. Sebab itu hati tak tenang, hati tak tenteram, hati gundah gulana. Tak tenang, tuan-tuan. Sebab apa? Puncanya kita tak dapat. Puncanya apa? Kita selalu ego. Kita selalu tak puas hati. Itu sebenarnya kita tak rela dan tak redha dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan. Maka sebab itu hati tak senang, walaupun dah senang. Kerana walaupun dah senang, bukan itu adalah untuk seorang itu mendapat ketenangan. Tidak. Ketenangan itu bila mana seseorang itu dalam hati dia, dia dapat redha dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan dalam kehidupan dia. Sebab tu nak dapat Allah Ta'ala, kita ni redha dengan apa yang kita ada ni, tuan-tuan, susah. Bukan senang, tuan-tuan. Tak usah jauh je lah. Sikit je Allah Ta'ala uji, sakit je. Dan dengan syaitan lagi duk usik, bisik, asyik-asyik aku je sakit. Nampak? Jangan main-main, tuan-tuan. Asyik-asyik aku je demam. Asyik-asyik aku je kena balak. Asyik-asyik aku je susah. Orang lain tak ada pun. Nampak? Itu, tuan-tuan. Maknanya masih lagi kita belum rela, belum redha dengan siap ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah SWT. Sebab itu, tuan-tuan kena belajar usaha macam mana setiap apa yang berlaku dalam kehidupan ini, memang itu adalah takdir Allah Ta'ala. Tinggal lagi kita nak menerima, nak rela, nak redha. Bila kita redha, barulah tuan-tuan Allah Ta'ala redha. Maka itulah yang telah berlaku ke atas sahabat. Sahabat radhiyallahu anhum, mereka rela, redha dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan ke atas dia. Maka justru itu Allah Ta'ala menyatakan radhiyallahu anhum wa radu'an, maka mereka dijamin tuan-tuan syurga walaupun mereka belum mati. Tuan-tuan, bukan senang, belum mati dah confirm dah syurga. Tapi sahabat, walaupun dah confirm, belum mati confirm syurga, tuan-tuan, ubudiah dia, ibadah dia pada Allah Ta'ala makin hebat, makin hebat, makin luar biasa. Sebab tu Allah Ta'ala tak bagi kita confirm lagi syurga, tuan-tuan. Sebab kalau bagi kita confirm, dah malam ni dapat mimpi haji, haji confirm syurga, esok tu tak sembang subuh. Esok tu tak sembang subuh, tuan-tuan. Haji, awak tak datang masjid? Tak. Kawan malam tadi dapat alamat dah. Apa alamatnya? Dijamin syurga. Jadi dah jamin syurga, tak payahlah solat. Tak payahlah puasa, tak payahlah sedekah, tak payahlah nak buat amal ibadah. Sebab itulah tuan-tuan, Allah Ta'ala tak bagi kita jamin syurga. Allah Ta'ala tahu kita setara mana, tuan-tuan. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sebab itu 10
sahabat yang paling afdal adalah 10 orang yang dijamin masuk syurga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia tuan-tuan antaranya? Yang pertama sudah tentulah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kan? Khalifah yang pertama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Sayyidina Abu Bakar ni siapa tuan-tuan? Bapa mentua Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua siapa? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Yang ketiga Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Yang keempat Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Yang kelima Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Dan yang keenam Sayyidina Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu. Yang ketujuh Sayyidina Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu. Dan yang kelapan Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu anhu. Yang kesembilan Sayyidina Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu anhu. Dan yang ke-10 Sayyidina Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdul Rahman ni tuan-tuan jutawan. Orang yang terkaya, sangat kaya. Dagang tuan-tuan bawa balik kan berekor-ekor berpuluh-puluh unta. Berpuluh-puluh unta. Orang kaya. Dah kaya. Sampaikan Nabi SAW pernah menyatakan, wahai Abdul Rahman bin Auf, kamu di antara sahabat aku yang masuk syurga yang paling lewat. Paling lewat. Abdul Rahman bin Auf ni tuan-tuan, bila dia dengar Nabi sebut masuk syurga tapi paling lewat, menangis dia. Dengan sebab apa? Dengan sebab hartanya banyak. Bila harta banyak tuan-tuan, hitung pun banyak. Hitung pun lama, hisap pun lama. Bila hisap pun lama, hitung pun lama, orang lain dah masuk syurga dulu. Dia masih lagi kira, lambat. Dah. Kau balik daripada Hanyai, beli barang banyak. Awak lambat haji ni, orang semua dah lepas dah migration. Beli barang banyak ustaz. Kena cek banyak. Yang patutlah lewat. Abdul Rahman bin Auf dia dengar je, dia masuk syurga tuan-tuan, tapi lewat. Apa dia buat tuan-tuan? Dia infakkan semua harta dia untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Dia tak sanggup tuan-tuan untuk masuk syurga dalam keadaan lewat. Kalau boleh, mereka ni semua tuan-tuan, dia nak masuk syurga bighairi hisab. Tanpa dihitung, tanpa hisab, masuk syurga tanpa hisab. Allahuakbar. Nampak? Orang kaya tu. Kita tuan-tuan, tak apalah Ustaz, yang penting masuk syurga. Lewat pun lewat. Lewat pun lewat, tapi yang penting masuk syurga. Mengangkat pun tak apa Ustaz, yang penting masuk syurga. Kita tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, dalam kehidupan kita, kita kena usaha. Usaha macam mana? Cari mana-mana amalan yang boleh kita beramal agar kita bukan saja dapat asbab dengan rahmat Allah Ta'ala, kita dengan amalan tersebut masuk syurga, tapi bighairi hisab. Itu yang mahal. Masuk syurga tanpa hisab, semua orang boleh masuk syurga insyaAllah. Orang yang datang majlis ilmu pada malam ni pun semua insyaAllah semuanya ahli syurga tuan-tuan. Amin amin ya rabbal alamin. InsyaAllah boleh. Tinggal lagi tuan-tuan, masuk syurga tanpa hisab ni bukan semua orang. Pilihan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.